per semana. Mampul. Telur goreng juga, telur pasti terus. Fried. Gula opal fried. Fried kedai apa? Iya. Coba, coba aku riset. Oh, iya. Aku terus nak kasih dia. Muat apa ni? Fried kedai apa tu? Ah, fried kedai. Betul, apa yang orang sana nak makan pun. Fried. Main, main fried. Kalau kosong, kita 50%. Iya, Pak. Kalau kosong lagi, ada kumulasi di 50%. Kopi si kosong, kalau kopi, kopi susu ekstra oleh kosong pura sikit ini.